setiap seorang ada file nanti. Okay? Okay? But before we start further, sebelum kita teruskan lebih lanjut lah, saya just mau confirm dulu di sini semua yang hadir adalah untuk basic 4x4 kemajuan asas berhemah 4x4. Okay? Semua yang hadir di sini 4x4. So di akhir sesi nanti kita akan ada sesi ujian bertulis, okay? Dan perlu markah lulus kurang-kurangnya 80% untuk lulus dan membolehkan anda memandu kenderaan di bawah Samling ataupun Petronas Requirement. Okay? So sekiranya ada soalan, minta anda semua untuk boleh bertanya, ya? Okay? Clear? Saya cakap Melayu boleh? Mau cakap English? Kita mau cakap Cina? Melayu boleh, ya? Boleh. Okay. So lepas ni my friends ini Ilyas akan pass satu file. Dalam file ni akan ada borak penilaian, juga ada kata soalan, juga ada nota untuk sesi slot hari ini. Tapi kita minta anda bawa juga ini file balik lagi masa sesi praktikal pada esok dan lusa, ya. Ada separuh yang akan datang esok, dan the other half separuh lagi the next day. Kena bawa sebab dalam ni lah kamu punya cakap nyawa untuk lulus lah. Alright? Okay, boleh? Boleh saya mulakan? Okay. Selamat datang semua kepada Wheels in Motion punya pemanduan berhemah 4x4 ataupun 4x4. So today, hari ini kita ada sesi yang a good day session sebanyak I think sebab half a day, setengah hari. Besok kita akan sambung untuk practical dan hari seterusnya. Ada 2 grup. Right, so before kita start any further, sebelum kita teruskan lebih lanjut, tuan-tuan, boleh pandang ke depan sekejap. Kita tengok. Ini dalam bahasa Cina lah dia tulis, ya. Sedikit ice breaking. The entire state of Ohio, ada satu negeri di United States ni, di US, namanya Ohio. Pada tahun 1895, cuma ada 2 kereta saja. Imagine lah, satu Sarawak ini ada 2 kereta saja. Itu tahun 1895. Tapi ini dua-dua kereta pun accident juga. Ini based on sejarah lah. Okay? So apa maksudnya di sini is what we are trying to say, walaupun 2 saja kereta pun boleh accident, apalagi sekarang yang ada berjuta, beratus beribu kereta di jalan raya. Ya, so anda datang hari ini, tujuan anda hadir hari ini cuma satu, yaitu bukan saya mau ajar kamu driving, semua sudah hebat, ada yang lebih 20 tahun dari saya driving, ya. But now adalah untuk anda boleh memandu dalam keadaan selamat, pergi dan balik daripada tempat kerja sampai ke rumah. Okay, so sedikit pengenalan diri. Nama saya Muhammad Iskandar bin Reni, boleh panggil Mr. Baby. Okay, rupa bukan baby, macam penyamun pun ada, teroris pun ada. Okay, so sedikit sebanyak mengenai background. Okay, saya dilahirkan di Sabah, dibesarkan di Malaysia, tetapi menetap di Sabah. Ya. Graduated daripada UiTM Shah Alam pada tahun 2011 dalam bidang pengurusan perniagaan, jurusan utama marketing. 15 tahun involvement dalam petroleum punya industri, especially land transport. Saya merupakan salah seorang staf Petronas Dagangan Berhad, permanent staff selama 9 tahun. Tapi saya resign pada tahun 2020 untuk buat full time Wheels in Motion driving. So masa dengan Petronas, I was handling Sabah, Labuan dan utara timur Semenanjung Malaysia, Perlis, Kedah, Kelantan, Terengganu, Pahang, Perak. Okay. So
sepanjang 9 tahun tu saya juga memang certified sebagai Smith System Defensive Driving. Ya, one of Petronas punya defensive driving yang saya pakai. Before ada wheels in motion, before ada air response, before ada e-response, apa semua. Alright, so since 2012 lah. So nowadays, saya bertugas sebelumnya sebagai General Manager one of company in Kota Kinabalu, IKK. Juga saya adalah pelatih kepada Wheels in Motion. Right? So agenda ataupun kita punya planning for today, right? Kita ada what we call objektif training kita. Lepas ni kita akan beritahu sedikit maklumat mengenai statistik kemalangan yang berlaku di sekeliling kita. Mungkin kita tahu, mungkin kita tidak tahu. Sebelah rumah kita, di kampung kita, right? Punca-punca kemalangan, apa dia risiko dan bahaya? Apa beza risiko dan bahaya? Risk and hazard, apa beza? Alright. 4 prinsip pemanduan tentang pengetahuan sedikit mengenai kelusuan dan gangguan semasa memandu. Persediaan sebelum perjalanan, senarai semak pemeriksaan kenderaan ada diberi juga di dalam file anda. Senarai semak pemeriksaan kenderaan ini sebelum kita memulakan tugas. Kita buat pemeriksaan kereta yang kita mau pakai itu sihat, fit for duty. Okay. Teknik pemanduan mendaki dan menuruni bukit menggunakan gear yang betul. Okay. Apa beza 4H, apa beza 4Low? Ya, bila mau pakai 4H, bila mau pakai 4L. Okay. Berhenti di kawasan berbukit, apa perlu kita buat? Peraturan-peraturan basic off-road ataupun jalan raya. Jenis-jenis tayar yang ada, keadaan jalan yang kita selalu akan jumpa apabila anda masuk dalam off-road. Penggunaan gear yang betul, teknik winching yang betul, dan itu pada sesi teori. Maka pada sesi praktikal pula pada hari esok ataupun hari lusa, siapa yang join, kita akan buat 4 perkara, iaitu ada 5 perkara, satu tak masuk lagi dalam list ni. Winching kita akan buat seorang-seorang, try winch naik turun bukit. Kita akan buat high lift jack, seorang-seorang. Apa benda high lift jack tu? Pernah tengok saja melekat di kereta benda besi lift jack tu, tapi pakai tak pernah, tak tahu macam mana mau pakai. Macam mana mau kasih tarik, macam mana mau kasih. Besok kita mau praktikal. Okay? Naik dan turun bukit, dan juga kita ada sesi sedikit pengenalan mengenai titik-titik buta, blind spots. Okay? Slow speed maneuvering lah, pergerakan pengembangan perlahan. Ada soalan tuan-tuan? Tidak? Boleh saya teruskan? Yeah. So di akhir sesi hari ini akan ada ujian, dan juga pada sesi praktikal nanti akan diambil ujian juga. Pada sesi praktikal. Baik, objektif, tujuan anda datang hari ini. Tujuan anda hadir. Okay. Tapi sebelum kita proceed kepada tujuan training ini dibuat, saya mau sedikit pengenalan lah daripada anda semua. Minta sebutkan nama, pengalaman memandu sudah berapa tahun, yang sah dan tidak sah. Okay. Dan pengalaman buruk kalau ada, terlibat kemalangan kah, atau kalau tidak terlibat kemalangan mungkin hampir kemalangan kah, atau tidak pun nampak orang kemalangan. Boleh? Boleh? Kita start dari sebelah sana. Okay. Nama, pengalaman memandu, dan berapa tahun, dan seterusnya mungkin ada pengalaman yang buruk lah. Saya Donald Arnold James, pengalaman memandu 10 tahun. Tidak. Ada pengalaman buruk tentang kemalangan kah? Tidak. Hampir-hampir kemalangan? Hampir-hampir. Tidak. Tidak juga. Lihat kemalangan? Lihat tidak. Depan mata? Ya, benar. Berlaku? Ya. Macam mana? Boleh cerita sedikit? Macam mana kemalangan itu berlaku? Langgar botot belakang kereta. Kereta lain? Ya. So kamu nampak kereta lain langgar botot kereta lain lah? Ya. Ya? Okay, thank you. Next.
Oke, nama saya Martinez Isar Jones. Pengalaman apa? Bawa kereta ada 7 tahun contoh lah. Untuk yang pengalaman buruk tuh saya rasa tengok lori jatuh saja. Tengok lori jatuh. Jatuh di mana? Di Cintang, pada Pantai Bukit. Dia bebas, pas tu dalam macam ada gaung kerja dalam kan. Oh, cuma maksudnya ada naik bukit, and then somehow dia miss gear ke apa, dia ter-reverse, tapi dia terjatuh di tepi itu. Ya, ya. Hah? Itu boleh tak? Tayar naik atas? Kayak tu tidak lagi teknik. Dia baring saja. Okay, next. Oke, nama saya Peter Bidang Asong. Pengalaman bawa kereta ini lama, 29 tahun. So termasuk kita bawa jumlah berat, truck trailer dan four drive. E-full apa? Ya. So pengalaman buruk, saya sendiri pernah drive di Bakalan tahun 2002. So apabila time jam, so sesudah itu untuk kereta sapu jalan, so saya tidak sedar, saya terus terbabas sedikit ke parit. So saya tidak dapat kawal, sudah pakai itu pohai, tetapi mungkin di sana saya ada pengalaman lah bagaimana cara mengawal semasa hujan kecil. Kita perlu race separuh, so jangan kita break terus, so dia akan bawa kita dari di sana. Saya dapat keluar juga lah, yaitu pengalaman. Tapi tidak impact lah. Tidak. So drifted sikit pergi tepi, tapi kamu sempat kontrol kereta. Okay. Tapi tidak ada yang kemalangan lain? Tidak. Tidak pernah. Thank you, thank you. Next. Nama saya Muhammad Iqbal. Pengalaman drive dalam setahun lebih. Okay. Pengalaman buruk ada. Yang setahun lebih ni yang sah lah. Yes. Yang tak sah? Dalam 2 tahun lah. Tak tahu lah. Okay. Pengalaman buruk? Pengalaman buruk ada. Ada. Tengok orang presiden atau bang? Tengok orang insiden. Ya. Apa yang berlaku? Kereta terbalik. Kamu nampak tu kereta sudah terbalik kah atau kamu nampak kejadian itu terbalik? Ya. Oh, Dia- sudah terbalik. Ya. Okay, thank you. Next. Saya Hamdan Jalil Yusuf, pengalaman bawa kereta udah 3 tahun lah. Pengalaman dulu pernah malangan itu satu kereta overtake terlalu banyak, jadi Kamu langgar ke? dia yang melanggar kami lah. Ayolah. So dia overtake daripada opposite way Ya. dari jalan depan. So kamu masa overtake tu dia tidak sempat masuk. Ya, dia tidak sempat masuk. So langgar kamu. Ya. Kamu bawa kereta apa? Dia bawa kereta apa? Ya, tak lah saya dengan kawan ya. Sebelum kami lori dia bebas ya. Oh, nasib baiklah kamu lori yang tiba. Apa jadi dengan orang tu? Jepit dia. Tidak mati. Tidak ya, tapi kakinya lah pemasuk mesin. Okay, thank you. Good sharing. Next. Nama saya Ashraf. Pengalaman memandu Tesla 12 tahun. Pengalaman accident saya rasa tak pernah libat, cuma langgar tembok je lah. Bawa kereta sendiri langgar tembok je. Langgar tembok. Bukan, langgar sisi kereta lah, sebab tak nampak. Kereta lain. Kereta sendiri lah. You langgar kereta lain kah? Langgar tembok je. Divider lah. Okay. Ada lagi pengalaman yang teruk. Okay. Okay. Nama saya Muhammad Said Jafar. Saya pengalaman memandu 13 tahun. Kalau kemalangan ni saya tak pernah alami lah, tapi tengok kemalangan tu pernah lah. Live. Like itu apa, semasa hujan motor break emergency langgar belakang kereta. Dia nampak lost control kah? Atau Dia lost control lah dia. Dia lost control lah. Masa hujan. Atau pun Highway. dia kereta. Right? Nama saya Muhammad Arif. Pengalaman 12 tahun. Pengalaman accident pernah 5 kereta sekali lah, highway tengah-tengah saya. So you number middle lah, middle car. Middle. Okay. Thank you. Next. Nama saya Muhammad
sebelah kiri kah atau mana? Jatuh di sebelah kanan. Sebelah kanan. Ya. Okay. Next. Nama saya Abdi Jembat. Memandu dalam jalan 12 tahun dan pengalaman buruk 12. Jam terang eh? So kejut sudah bawa. Tidak bawa bersendiri. Tidak. Tidak pernah ada pengalaman accident. Tersenggol-senggol atau Singgul dekat lap ada. ada lah juga. Next. Nama saya Muhammad Izan. Memandu dalam 15 tahun. Pernah tengok orang insiden biasa roundabout. Roundabout. Dia naik atas roundabout. Dia tengok kereta depan. Oh, dia langgar ke depan. Kiri roundabout lah. Okay. Nama saya Sungga Jati. Pengalaman memandu 9 tahun. Ada pengalaman buruk. Pengalaman buruk tahun 2019 kereta saya dilanggar dari belakang. Kereta kamu jalan dari belakang di mana? Maksud kita kereta atau kota? Jalan highway. Highway. Dekat kiri. Okay. Kau brake dia langgar kau. Kau bukan masuk simpang atau ada kereta depan berhenti ke? Tak ada. Sebab kereta depan emergency berhenti. Kereta depan emergency brake. Next. Nama saya Dong Dong. Bawa kereta 10 tahun lebih lah. Okay. Ada pengalaman? Nampakkah Nampak pun bukan kejadian pas sudah jadi baru perkara? Okay. Thank you. Nama saya Yong Betul. Wah, kita pun lama ke Lama sendiri kan sudah. Ya. Okay. Ada juga jalan licin lah, jatuh paling ada lah. Kamu sendiri? Bawa kereta apa itu Ustaz? Pulang lah. Dump truck. So naikkan turun bukit. Latar lah. Latar. Licin. Hujan. Ya. So boleh cerita sikit apa macam boleh kembali? Tidak lah. Tapi Oh side saja. Oh pikir kembali ke macam. Tidak. Thank you. Next. Nama saya Kelvin. Pengalaman jadi kereta 11 tahun. Pernah juga mengalami kemalangan lah. Pada tahun 2019, salah seorang pemandu memasuki signal dan tanpa memberi signal, menyebabkan kereta saya terbalik lah. Berapa kali? Sekali. Bawa kereta apa? Asia. Asia? Kereta biasa. Terbalik? Terbalik. Macam mana terbalik? Kau beri steering apa? Steering pandai blok bahkan itu perempuan dia driving masuk signal tanpa memberi signal. Okay, last minute lah. Dia kata ngadu saya tadi tu memandu laluan 90 km lah. Kenapa saya tak fikir panjang, saya pun langgar dia balik lah. Kalau saya tak balik, dia pun langgar beam. Dia langgar beam, kamu Saya balik. Kalau saya tak langgar dia, dia memang dia dah terus. Signal pakai? Signal pakai. Pakai lah. So masa terbalik tu, engine on? Masih on. So kau yang off sendiri? Masa tu saya terbalik, sudah engine masih on. Saya cepat-cepat turn off, saya keluar dari kereta, berangkat pun. Buka signal lah? Memang saya tergantung atas signal. Kau buka pintu ke atau kukur dari tingkap? Saya buka pintu passenger. Pintu driving sudah sempit, sudah rosak. Blok. So kau keluar dari pintu passenger? Ya. Boleh buka lah? Ya. Thank you, good sharing. Next. Nama saya Hijau. Pengalaman saya kerja di Brunei di 7 tahun. Setelah itu tahun 2000 saya balik ke Miri. Jadi saya bawa lori sampai sekarang. Daftar? Dan Okey, bawa kerja lah sampai sekarang lah. sampai sekarang. Sudah lebih 30 tahun lah. 40? 30. Ada pernah accident tak? Kalau bukan bawa lori ke bawa kereta ke? Saya pernah ke insiden bawa lori masa saya tu buang sana bikin ekor Miri. Okey. Buang tanah becak tu. Okey. Saya keluar itu pergi itu jalan lah dalam tu. Habis saya berhenti. Habis
itu debu banyak lah. Okey. Datang tingkah dari sudah isi minyak. Air, minyak. Dia tingkah minyak. Okey. Dia datang dari sana. Saya berhenti juga. Okey. Dia tidak nampak jalan. Debu. Debu. Dia pergi sering langas punya kepala. Saya tunggu di sini Pak. Dia langgar kepala macam. Dia langgar pakai kepala dia kah atau ekor? Tak, tu belakang dia. Sebab Ekor dia. dia nampak saya dia pusing pergi. Oh, okey. Saya berhenti tidak. Saya tidak ada pegangan apa-apa. Cuma dia tidak nampak sebab Saya nampak. Dia tidak nampak jalan. Dia ambil. Dia pergi sering. okey. Habis dia nampak saya. Kalau dia pusing. Dia pusing. Habis belakang. Ekor dia. Belakang. Kena lah. Kena kepala saya punya. Kena tu sampai. Memang kepala sikit lah. Tidak rusak kuat. Tapi tingkah tu ada stres lah. Okay, good sharing, thank you. Nama saya Richard. Pemandu itu mungkin lebih kurang 7 tahun lah. Pengalaman buruk itu ada mana kereta di depannya 3 buah kereta Myvi, next yang ada last lah. Mana Myvi itu U-turn, U-turn itu bukan sepatutnya duluan kami. Laju jadi di brake, jadi saya angkat belakang, saya berjelas. Yang last drop, yang membayar teman. Itu Myvi lari. Dia saya lupa. Nama saya Johannes, umur 32, saya staf pemandu umur 20. Yang sah. Ya, sah dari umur 16. Pengalaman terburuk, saya pernah insiden, tapi itu tengok aftermath insiden. Ya, sebab saya tempat kerja lama saya. Alright, thank you. Next. Nama saya Timothy Bob. Driving experience for 11 years lah. Okay. Alright. Pengalaman saya tu bila saya nak keluar dari roundabout, orang yang pun silap tengok, dia tengok jalan ke luar sana, dia tengok saya di depan, dia saya berjalan, dia langgar dari depan. Okay. Itu semua. Next. Nama saya Devi. Pengalaman itu lebih kurang 7 tahun. 27 tahun. 7 tahun. Lepas itu pengalaman buruk itu daerah. Tengok. Lalu tengok yang pernah sekali langgar anjing saja. Langgar anjing. Ya, langgar anjing yang tiba-tiba mengecut penyeberang jalan. Okay, terima kasih. So, tidak adil juga kalau semua sudah share pengalaman, saya tidak share kan. Saya mesti mau share sikit lah. Yang saya sendiri terlibat, saya pernah accident rollover ni terbalik. Saya papadas. Okay, saya bawa kereta Isuzu D-Max, jalan di Bukit Ular Lahad Datu, siapa tahu Lahad Datu Tawau, simpang masuk Lembah Danau. Okay, turun bukit, first corner, second corner saya sudah lost control. Saya punya tail sudah hilang. Okay, so saya try control tapi tidak boleh because ada kereta datang incoming car. Saya melanggar dia, so saya avoid. Pergi kiri, so unfortunately di sebelah kiri itu lepas jalan raya ada sikit ruang, baru dia tanah bukit sikit. So, sebab saya bawa kereta tinggi, quite high dia, 4x4 punya kereta. So saya roll over, saya lupa padas. Dia saya tanya dia tadi banyak, dia terbalik. Kau keluar pergi ke mana? Macam kau keluar, because ada experience. Okay. Apa yang saya belajar dari kemalangan itu adalah walaupun kau slow, masa turun bukit waktu hujan belum tentu kau selamat. Okay? Nah, saya turun bukit pada waktu itu saya pakai G3 manual. Speed saya di bawah 60, mungkin 50, mungkin 40 saya tidak ingat. Tapi preferably RPM saya tidak sampai 3.000 lah.
Gear 3, gear tidak sampai ke gear pun minimum HP bawah 60 kg. Tapi accident juga. Saya tidak boleh salahkan jalan tu yang ada bekas CPO tahu, crude palm oil, minyak sawit yang tumpah di jalan raya. Bila dia tumpah pada waktu normal cahaya cerah begini, dia akan meresap di antara tar jalan raya bitumen, aspal itu akan meresap dalam. Bila hujan, ada air, dia akan macam kena cuci lah, dia keluar. So dia akan timbul di permukaan jalan raya. So itu yang menyebabkan saya punya kereta terus kontrol. Tapi saya tidak boleh salahkan keadaan itu. Saya sebagai pemandu sepatutnya saya sedar apa yang patut saya buat lah. Right? So objektif anda datang hari ini, tuan-tuan, adalah untuk memperoleh pengetahuan dan pemahaman dalam mengenal pasti apa bahaya yang ada semasa kita memandu. Apa bahaya yang ada, apa akibat kenapa dan akibat dalam teknik memandu berhemat, apa macam avoid accident from happen. Bukan masa sudah miring kereta mau tarik handbrake drop gear, no. Itu bukan kita punya basic driving. Dan sekarang hari ini kita punya basic driving sebelum accident jadi, apa macam mana? Okay. And pengurusan kelesuan. Macam mana mau jaga fatigue, penat. Okay. Right. Di nombor 2, kita akan buat sedikit definitely kamu punya course hari ini, khusus kamu hari ini adalah basic 4x4. Cara-cara penggunaan peralatan yang ada dalam 4x4. Ya, mungkin selama ini tengok saja ada melekat di kereta, ada winch. Tengok di kereta off-road recovery car tu ada high jack. Pakainya macam mana? Dengan betul dan selamat. Okay? So itu objektif utama. Tuan-tuan, apabila anda bekerja, anda semua dengan sampling ya? Betul ya? Apabila bekerja dengan sampling sebagai kontraktor utama direct kepada Petronas. Okay? Direct kepada Petronas bermaksud kita terikat dengan apa-apa peraturan yang ditetapkan oleh Petronas. So Petronas ni dia ada golden rule yang disebut, ada satu peraturan dia panggil ZETO. ZETO. Dia short form untuk zero tolerance. Bahasa Melayu kalau saya translate, tiada toleransi, tiada kasih can, sedang bahasa. Okay? Peraturan yang tidak boleh kasih can, zero tolerance, ZETO rules. Okay? Antara ZETO rules yang ada, saya ingat saya ada 10, 1, 2 sampai 10. Yang berkait rapat sebagai kita dalam pemanduan, ada beberapa seperti penggunaan walkie-talkie, handphone atau apa-apa peranti komunikasi semasa memandu. Had limit kelajuan, speed limit. Contoh, dalam kawasan ni dia tetapkan standar speed limit 20 saja, dia cakap 25. Contoh, penggunaan seat belt tali pinggang. Okay. Yang mana sekiranya ada pemandu didapati bersalah, selepas siasatan dibuat, Petronas punya requirement, kesalahan pertama didapati bersalah, digantung bekerja dengan proyek gaji 30 hari, 1 bulan lah. Kesalahan kedua didapati kesalahan berulang yang sama dilakukan oleh pemandu tersebut, termaktub untuk diberhentikan kerja. Itu sebab dia zero tolerance, tiada mau kasih can. Dalam seumur hidup kamu bekerja dalam Petronas. Okay? Ada juga yang dikaitkan mengenai penggunaan kenderaan ringan. Kenderaan ringan ini maksudnya bukan lori, bukan lori lah, kenderaan ringan lah maksudnya. Alright, yang di bawah 3 tan. 5 tan sudah lori kan, so 3 tan. Had jumlah memandu dan bekerja 1 hari, maksimum 12 jam. Kalau kau minta sama bos, saya mau drive daripada Lawas pergi Kuching, boleh. Boleh bos kau cakap, tapi kau tidak boleh drive 1 hari ke depan. Kau mesti mau rehat. Sebab 1 hari kau boleh drive ataupun kerja 12 jam saja. Tiada OT. Okay? Alright. Itu untuk ini
has driving has driving Maximum driving yang berterusan, maksudnya direct lah. Contoh, daripada senang lah, daripada Lawas pergi gimana senang cakaplah pergi Miri. Lawas pergi Miri berapa jam? 4 jam? 3 jam setengah? 4 jam, 4 to 5 hours lah, 4 jam lebih. Kita cakaplah 4 jam. Okay? Petronas cakap maksimum 2 jam saja kau boleh bantu direct. Lepas tu kau mesti merehat 30 minit sebelum kau continue lagi itu 2 jam. Sebelum kau sampai lagi itu Miri. So 2 jam drive sampai mana? Rest 30 minit dulu rest, baru jalan balik lagi sambung. Continuous driving. Faham Boleh faham maksud 2 jam itu? Okay. Ini Petronas punya rules and regulation. Kalau anda memandu pula daripada sini anda memandu kenderaan heavy vehicles Petronas yang load tanker, Petronas banyak kan load tanker, dia ada rules yang lebih kurang sama, conceptually sama. So setiap pemandu lori yang memandu lori Petronas itu dia sudah ditetapkan dengan journey management plan, JMP dia. Contoh delivery daripada Miri dia mau hantar pergi somewhere dalam Miri saja pun dia tetap akan ada dia punya journey management plan. Pukul berapa dia masuk depo isi minyak, pukul berapa dia bertolak dari depo, berapa jam dia sampai itu location, berapa jam dia mau rehat, semua dia mesti ada. Right. Untuk Samling and Petronas setakat ni light vehicle dia belum ada proper monitoring. Proper monitoring yang dimaksudkan belum ada pasal dia ada GPS tapi dia belum monitor berapa laju kau drive, berapa jam kau drive, dia belum tengok. Okay. Lepas ni ikut pengetahuan saya yang ada dengan tim HSC Petronas, yes dia akan on. Parabik juga dia akan pasang kamera, driver view camera, front view camera, rear view camera. 24 jam on. On engine dia on. Right? So dia akan assess kamu punya defensive driving, dia akan assess kamu punya isu kalau ada fatigue memandu dalam kerusuhan, dia akan assess kamu ada merokok atau tidak semasa memandu, pakai handphone atau tidak, pakai seatbelt atau tidak, itu semua lah. So the moment kau pegang steering kereta Samling tu, you are termaktub juga di dalam misun. Why? Kenapa dia membuat? Sebab terlalu banyak insiden berlaku. Terlalu banyak. Okay? So how to reduce it? How to ensure, macam mana memastikan semua orang yang ada dalam bilik ini boleh balik pergi rumah dengan selamat, jumpa keluarga, anak, bini, mama, bapa. How? This is how Petronas akan buat lah. Okay? Baik. Daripada tahun 2007 ke 2017 di Malaysia ini adalah kadar kematian daripada kemalangan jalan raya. Yang mana paling tinggi kita tengok tahun 2016 ada 7,000 lebih kematian disebabkan kemalangan jalan raya. Bro, kalau saya tanya kau rasa lah daripada statistik kita tengok sini kan, average dalam sekitar 6,000. Berapa nombor yang kau rasa yang kau boleh acceptable number untuk kematian di jalan raya? Tak ada. Zero. Because kau pernah tengok video ke apa? That's one safety video lah. That's one safety video yang mana orang ada pernah play satu kali. Dia tanya soal yang sama. Ini average orang mati accident jalan raya. Dia tanya kau, kalau tahun depan ni agak-agak berapa nombor yang kamu boleh terima? Dia jawab about 1,000 lebih, dia bilang. Daripada nombor yang dia tengok tu lah. Kalau 1,000 orang mati, okey lah, dia bilang. Dia panggil number 1,000 tu, dia punya family, dia punya mama, dia punya bapa, dia punya anak, dia punya bini, dia punya sepupu, dia semua kasih jalan belakang dia. Dia bilang kau mesti belakang tengok, inilah jumlah 1,000 orang. Kau macam sekarang, berapa banyak kau mau mati? Kalau dia cakap lah, kosong. Imagine lah, ada orang yang mati tu, kemalangan tu keluarga kita. Kita mau kan? Kamu sendiri imagine, mungkin sudah ada kahwin, sudah ada anak bini, sudah ada cucu, sudah ada, kalau belum kahwin ada ibu bapa. Imagine lah, kamu balik pergi rumah orang pentar pakai kain putih sudah apa macam kamu punya keluarga. Boleh makan ke lagi? Boleh hidup ke pakai anak bini? Tak boleh. Susah kan? Pernah terfikir tak? So today let us do it differently lah. Kita berubah. Kita tengok apa ilmu kita
kematian, kemalangan, umur. Paling tinggi umur 16 ke 20 tahun. Statistik itu cakap. Kenapa? Bagi saya, ini bagi saya punya pandangan, kenapa orang di umur ini dia punya kadar kemalangan itu agak tinggi. Asal anak adik-beradik ada sepupu sepapat, asal kan? Makin kita meninggi, bukan tiada, masih ada juga, tapi the number tidak terlalu tinggi lah. Okay, umur makin tinggi, makin kurang, tapi tetap masih ada. Jawapannya, masa umur ni semua mau jadi Dominic Toretto, mau jadi Brian. Oh, Toretto. Semua umur ni semua mau jadi Toretto, mau jadi Brian, semua mau jadi Fast Furious, betul tak? Umur tu, orang tutup sikit, oi. Bukan dia bawa bagi signal pergi kiri bagi jalan, dia yang panas pergi tekan minyak. Kan? Ini masa mental and emotional belum stabil, belum matang, masih cepat barat, cepat panas, fikiran tidak jauh, tidak mau kalah. Emotional, mental belum ngam. Makin umur itu meningkat, makin dia rasa pahit, masin, masam, semua dia rasa. Ini time kalau dapat lesson, kalau boleh setiap jam 24 jam dia mau drive. Sudah naik, sudah sikit, mama kau bawa pergi pasar pun buat drive sendiri lama. Dia sudah rasa itu masin, garam itu jam, macam mana sengsara semua, baru dia start fikir. Tapi sila pesan kamu punya keluarga sekiranya ada. Ini berdasarkan statistik, bukan nomor dibuat-buat. Ini yang betul-betul telah berlaku dan memang akan berlaku sekiranya kita tidak buat perubahan pada hari ini. Oke? Mengikut daripada kajian yang ini dibuat oleh pihak MIROS. MIROS ni Malaysian punya Institute of Research. Mana bahasa Melayu dia? Institut Kajian Penyelidikan atau Penyelidikan Malaysia. Daripada kemalangan-kemalangan semua yang berlaku itu, yang kita tengok tadi, nombornya itu, penyumbang ataupun faktor utama kemalangan itu berlaku hampir 80% lebih adalah sebab manusia sendiri. 13% disebabkan faktor jalan raya itu. 6% disebabkan kenderaan itu bermasalah. Saya cakap 100% manusia. Why? Can you explain? Kalau kau bilang 13% pasal jalan raya, kenapa? Itu orang tidak pernah lalu itu jalan. Kalau dia tidak pernah lalu, bukankah patut dia buat risk assessment dahulu, penilaian risiko, tahu di mana naik turun bukit, di mana selekor, di mana sekolah, di mana hospital, di mana roundabout? Betul tak? So saya tolak jalan raya, bukan faktor jalan. Masih juga manusia. Kalau kau cakap kendaraan, bukankah kau sebagai pemandu kereta atau kendaraan tersebut kena tahu kesihatan kendaraan tersebut sebelum jalan? Unfortunately manusia tahu mau tukar brake, nanti dulu lah tu ada duit tunggu masuk 10K. Nantilah kan, nantilah dia cakap baru buat. Why? You tend to later because you don't think itu benda penting. Tayar botak, oh nanti dulu lah, masih 19 dia botak, dalam dia masih ada bunga. Nantilah tukar. So what is meant by that? Maksudnya itu still. So I say 100% human. Tapi ini berdasarkan statistik secara kasar. Dia tengok kenapa kemalangan itu berlaku. Ya, okay. Macam kita ambil contoh lah insiden uncle tadi. Uncle sorry boleh uncle lah. Pasal saya baru 35. Dia cakap dia berhenti. Itu tanker datang langgar dia. Sebab apa itu tanker langgar dia? Itu tanker tidak nampak. Habuk naik. Sebagai pemandu, bila kamu tidak nampak, apa yang buat? Berhenti lah. Tunggu clear dulu lah. Kan? Itu macam lah, sudah simple lah. Tapi manusia ini, this human being akan cari jalan shortcut. Kalau itu benda boleh jadi salah, dia akan buat salah. Contoh lah, saya simpan sini 10,000 ringgit depan pintu.
Kamu keluar buka ada. Keluar buka ada. Kau rasa by end of session ada kau masih video itu? Tidak. Tidak. Saya ambil pun kita ada kat mana? CCTV dia ada pun itu ni. Betul kan? Betul. Ha? Bila barang boleh jadi salah, confirm akan salah. Okey? Antara punca kemalangan pula berlaku, okey? Nombor 1, tidak ada tumpuan. Okay? Ramai pemandu dia tidak beri tumpuan yang cukup semasa memandu. Pengalaman saya menjaga Petronas punya fleet lori tangki 9 tahun di Sabah dan juga di Peninsula. Driver lori tangki walaupun sudah cukup dilatih, cukup dipantau, still juga ada masalah-masalah orang cakap masalah tagihan. Time driving dia tetap juga masa mau driving tu tengah jalan tu masih juga tangan dia tu mau ambil tu buah itu. Masih dia tidak ada yang makan nasi lemak kok, tidak makan KFC. Akan dia tengok kacang. Aku butuh radio. Kereta tengah jalan, lori tengah jalan, pergi tengok radio, tekan tu radio. Driver lori Petronas yang berlaku kemalangan. Tidak cukup masa. Selalu aksiden kan, contohnya orang kenapa aksiden? Dia akan jawab, tidak sempat saya mau break. Betul kan? Kalau 10 kuotanya 9 minta dia cakap. Kalau saya sempat break, tidak itu aksiden. Tidak ada masa. Dia tidak benarkan diri dia ada masa yang cukup untuk buat decision, untuk buat keputusan. Dia tidak sedia untuk kesilapan itu orang, mungkin itu orang tiba-tiba masuk simpang dia akan signal. Dia tidak sedia. Dia tidak masa untuk bertindak. Tidak cukup ruang, terlalu dekat sama kereta lain. Banyak tadi kita sharing dengan kena langgar belakang, dilanggar belakang. Masalah apa-apa dah dilanggar belakang. Kenapa? Jawapannya satu saja. Ruang. You are too close. Kalau kau ada ruang, kau rasa kau langgar kan? Atau itu orang yang langgar kau? Kalau dia ada ruang, dia langgar kau kan? Ya. Apa pun jadi di depan, ada gajah yang tiba turun dari langit. Kalau ada ruang, sepakat tidak kita okay. Tidak mengambil kira kesilapan orang lain, yaitu gagal menjangka kesilapan orang lain. Orang di Malaysia ni, terus teranglah saya cakap, orang di Malaysia ni confirm tidak pernah bagi signal dengan betul. Ada yang bagi signal, maksud saya dengan betul. So kita kena menjangkakan kesilapan. Contoh sajalah bagi signal, ada lagi yang lain-lain lah. Sikap, orang cenderung melepaskan emosi ketika mandu. Ini yang umur 16 ke 20 tahun lah. Sikap, emotion. Ada juga orang yang bukan 16-20 tahun, sampai sekarang umur 57-60 pun masih panas barat. Ada. Kelemahan pemandu. Kenapa? Sebab ada pengaruh alkohol, dadah dan sebagainya. Kebanyakan orang paham dan tahu memandu semasa mabuk itu bahaya. Betul tak? Betul tak bahaya? Kamu setuju tak? Memandu, kalau kau mabuk, kau drive, bahaya kan? Betul tak? Betul tak? Saya punya kawan kalau mabuk tidak aksiden loh. Kalau dia tidak mabuk, aksiden loh. Ini terus terang, betul dia cerita, bukan dia tipu. Okay, tapi tuan-tuan definitely apabila anda mabuk, kita punya judgement tidak betul lah. Kau patut break, kau tidak break, kau patut tekan break, kau tekan minyak dan sebagainya. Alright? So definitely kita tahu, tapi tidak banyak orang tahu bahaya memandu semasa mengantuk. Sama bahayanya seperti orang yang mabuk. Definitely kalau ada kemalangan berlaku, tidak ada kesan break. Mabuk dan mengantuk. Dia tertidur masa memandu, pergi jalan orang, pergi jalan sebelah, off dia punya route, tertidur, definitely tidak ada kesan break. Orang yang mabuk dan orang tertidur masa memandu. Kegagalan kendaraan ada juga lah peratusan kecil disebabkan failure kendaraan itu. Tapi macam saya kata tadi, mustahil kita tidak tahu itu kereta ada masalah di jalan. Atau semasa jalan itu kereta ada masalah kita tahu.
tapi kita tidak berhenti. Sikit lagi mau sampai ke jalan dulu. Right? Still, it's human lah. Okay. Risiko dan bahaya. Ada triple S kan sini? Okay. Risiko dan bahaya. Panjang ayatnya sini saya kasih simple kamu. Apa beza bahaya dan risiko? Okay. Bahaya ni satu keadaan ataupun satu benda ataupun satu perkara yang boleh memudaratkan, yang boleh buat cedera, boleh buat hilang, boleh buat kepada empat benda, iaitu orang, environment, aset seperti kamu punya kereta lah, ataupun reputasi. Apa-apa benda yang kau kena dia ataupun dia kena kau tetap sakit. Apa orang? Contoh ini lantai, keras kan? Dia gigi saya susah lah, kecuali dia berbumi. Saya gigi dia boleh, saya terlecit, saya terhantuk. Dia kena saya ataupun saya kena dia, saya juga yang sakit. Betul kan? Itu bahaya. Risiko pula bezanya adalah kemungkinan, potensi. Apa potensi saya terlicin di dalam bilik ini? Tergelincir. Apa potensinya? Tinggi, sederhana, rendah. Hah? Betul tak? Rendah. Apa macam kita tahu rendah? Apa yang boleh. Correct. So you understand apa risiko sama bahaya sekarang? Kemungkinan itu barang berlaku. Senang kan? Naik kereta dari sini pergi Miri sama naik kapal terbang dari sini pergi Miri. Yang mana lebih berisiko berlaku kemalangan? Risiko, saya cakap risiko bukan bahaya. Saya tak tanya mana lagi bahaya, saya tanya mana lagi berisiko akan berlaku kemalangan. Okey. Jawapannya ada jawab tadi naik kapal, ada jawab naik kereta. Saya tanya, 1 tahun berapa kali kemalangan kereta daripada sini ke Miri? Ada nambah? Adalah, tapi kita tidak tahu. 1 tahun berapa kali kapal terbang insiden dari sini ke Miri? Tiada. So mana lagi risiko? Kereta lah. Okay, yang lebih berisiko. Tapi kalau itu cuaca hujan, ribut, kalau kapal terbang itu lain cerita lah. Okay? Okay. Yang mana lagi bahaya? Naik kereta dari sini pergi Miri atau naik kapal terbang dari sini pergi Miri? Okay, kita ulang balik. Berapa banyak aksiden mati dari sini pergi Miri sama naik kapal terbang mati dari sini pergi Miri? Mana lagi bahaya? Kereta. So you understand kan? Faham kan? Risk and hazard. Simple punya lah, itu cara senang saya mau explain. Panjang dia jalan. Panjang jalannya, jauh lagi jalan. Okay, kalau kita memandu antara benda-benda bahaya yang ada seperti persimpangan, cuaca itu berubah, keadaan jalan itu pun sendiri memang bahaya. Kau kena dia kena kau yang sakit. Struktur tetap, tiang lampu, tiang elektrik, signboard, diam sana pun kau langgar. Yang sakit siapa? Dia tak sakit. Yang sakit kita, betul? Kereta kita rosak, kita mungkin boleh cedera, right? Okay, kita try test. Sebab kita punya training ni 4x4. Now, daripada gambar ni, apa bahaya yang kita nampak? Saya kurang-kurangnya bagi saya 3. Untuk jalan, untuk cerun, Lagi? gaul, Lagi? Jalan sempit. jalan berdebu. Jalan sempit, jalan berdebu. Lagi? Yang paling jelas dan nyata. Kereta di depan ni bahaya. Kalau saya buang kereta ni, apa bahaya yang ada di sini? Kalau dia punya slope tu. Slope. Gaul, Kenapa bahaya? Slope Kalau ni. dia kecil dia jalan sempit. dia berpoh. Mungkin dia keadaan tu tidak berapa stabil dan jalan ini sempit. Tapi kalau tidak ada kereta ini, maka jalan ini akan jadi cukup dan luas kepada kereta yang berlalu. So dari itu the utmost bahaya yang ada di sini adalah kereta di depan. Betul kan? Setuju kan kata saya? Definitely bukit ini satu benda yang bahaya kalau kita langgar.
tapi benda ni tidak relevan bagi saya sebab dia akan stay di sana. Yang akan boleh bergerak pergi sentuh saya adalah kereta ni. Relevan. Dia boleh bergerak ke arah saya. Saya memang tadi kalau bergerak ke arah Bukit ke Gaung tu saya punya salah lah. Sebab saya drive sendiri kan. Tapi kereta depan tu yang boleh datang ke arah saya. So itu saya punya utmost hazard yang paling utama saya tengok dulu lah. Alright. So dalam situasi ini apa perlu kita buat? Hati-hati. Boleh jalan yang naik. Saya suka jawapannya. Dia cakap bagi signal, tapi itu belum tepat lagi. The most important thing dalam situasi ini is communication. Kau kena bercakap dan dia kena faham apa kau cakap. Bertolak ansur. Dan baru kita bertolak ansur. Selepas kau communicate, geng, aku dulu jalan lah. Aku mau naik nih. Kau ada ruang sikit sana. Highlight. So how do you communicate? Pakai highlight, pakai. Tapi jangan salah, dia kena faham. Kau highlight, dia pun highlight. Jangan sama-sama highlight. So dia kena faham. Kau kena faham apa dia cakap. So whatever it is, communication. Kena bercakap sama orang itu. Ya, paling penting is communication. Sini apa bahaya? Orang lumpur. Betul. Kita di bawah. Kereta ini adalah, katalah kita memandu kereta ini, bahaya kita adalah kereta ini. Kenapa? Sebab bagi yang tidak biasa pemandu dalam off-road, bagi yang tidak biasa, boleh tak? Dia pun lupa tanya. Siapa yang tak biasa masuk off-road jalan begini? Tak biasa. Pernah tak tapi tak biasa? Tak pernah. Tak pernah. Okey. Dalam situasi jalan begini yang lumpur tebal, ini dipanggil, saya panggil RAT, RET. Bila kau dalam keadaan jalan begini, kau sudah conceptually macam jalan di pakai kereta api, faham tak? Yang mana kau tidak akan lari daripada jalan laluan kereta api itu. Kau tidak akan dapat ke kiri, ke kanan, kau akan ikut RAT tersebut. Dan oleh sebab ada RAT ini, menyebabkan kereta di depan ni kita akan bertemu head on. Sebab dia di laluan yang sama. Dari sebab saya tanya dia apa bahaya ini ya? Kereta di depan. So dalam situasi ini apa mau buat? So later on today, besok kamu practical winching. So normally kami yang masuk off-road yang heavy macam begini, kita akan decide siapa dulu. Biasanya kita yang di bawah ni kita alihkan. So macam mana mau kasih alih dia? Kita pakai winch. Tarik dia keluar daripada landasan dia tu, supaya kita boleh lalu. Salah satu kena lari daripada landasan dulu baru boleh jalan. Kalau tak begitulah, jumpalah. Sampai besok lusa. Macam mana membuat? Besok kamu buat praktikal dah. Okay? Right. Ada soalan lagi? Boleh bagi saya satu bahaya pasal madu ni. Apa bahayanya ni? Apa keadaan jalan ni? Jalan tidak Blind spot. Jalan tidak rata, blind spot, lagi mendaki lagi. kurang. So keadaan jalan ini adalah mendaki bukit kawasan off-road yang mana confirm kita tidak ada traction. Kurang. Ini cerah, okeylah. Cuba dia baru hujan 2-3 hari non-stop, kau mau naik. Aku macam mau naik. Susah lah kan? Correct. Some people pernah tanya saya, bos, ada saya punya tempat sana, KP berapa entah, dia bilang, kalau hujan lah bos, susah mau naik kok. Boleh ajar ke bos, macam mana mau naik ke bukit? Boleh jawab sama dia, besok kau naik. Kau jangan naik itu hari, besok baru kau naik. Asal kau sudah memang tidak boleh membaca paksa. Naik sama turun, kayak saya hari ini saya punya, saya tidak cakap wheels in motion kah atau siapa. Ini saya punya experience and knowledge. Naik sama turun, naik bahaya. So
Sudah masa naik kau perlu power, kau perlu control, kau perlu grip. Kau lost salah satu, engine mati, habis kau. Kena lagi kereta sekarang kau start engine mau tekan clutch, habis kau. Okay, so naik sama turun saya takut naik, turun saya oke. Licin macam mana itu tempat, ada cara boleh turun. Kalau saya punya style, tapi ini dalam advance-nya, bukan ini basic saja. Kita ajar kamu cara guna gear saja. Advance-nya kita pakai panggil itu apa? Macam garpu atau pisau. Pasang di bumper belakang. Kadang-kadang orang pakai kayu. Saya suka pakai spring lori. Buat bracket tepi bumper belakang tu masih masuk ke bracket saja. Itu besi spring di bawah. So dia akan cucuk ke tanah. So masa kau turun kau tidak kiri kanan, dia akan jadi anchor. Kau tidak akan membuat drift di depan. Kecuali kau tekan minyak. Okay? Tapi itu advance kita pergi basic dulu. So bahaya di sini adalah keadaan jalan ini yang menaiki bukit off-road. Kebanyakan insiden off-road yang kita tahu, nomor satu, tidak mahir guna gear off-road. For high follow bila mau pakai. Itu for high kalau naik bukit pakai. Jadi follow bila mau pakai. Itu kalau jalan lumpur. So rupanya tidak faham gear configuration. Cuma belajar daripada orang cakap. Macam mana mau pakai? Kalau pakai sajalah itu. Tapi tidak pernah dilatih dengan betul. Okay? So hari ini teorinya, besok practical. Besok banyak alias banyak-banyak. Right? Nah di sini apa bahaya dah? Laluan ni ada air. Okay? Berapa dalam air ni? Tak tahu. Tak tahu. So apa kita perlu buat? Keluar dan cek. Get out and look. Buat assessment. So untuk kita di dalam bilik ini, berapa kedalaman air yang selamat untuk dilalui kendaraan? Saya cakap air yang stagnan lah, jangan cakap river crossing dulu yang berarus jangan dulu cakap. Ini yang lumpur berair. Kaki. Satu lagi, satu kaki itu di mana? Kalau kereta, separuh tayar. Berat besarnya 6 J. Apa? 7 J dan J. 7 G 6 G, satu kaki G 6 G lagi. Okay. Untuk selamat, maksimum level lampu kereta tu pada ketinggian standard sampai lampu kereta. Headlamp. Okay. Lepas headlamp, kamu punya intake sudah ada, air intake. Kalau tidak pakai snorkel sudah kena. Snorkel boleh lah. Kalau snorkel boleh lebih lah. Kalau snorkel boleh lebih tapi tidak digalakkan. Why? Still in terms of vision, bila kau jalan, air akan naik tinggi kau punya windshield. Kau tak akan nampak dulu. Itu jalan di depan. That is the basic punya ni lah. Okay? But if you need, perlu juga, then you need to have your team to bantu lah. Communicate. Okay? And you never know apa yang ada di dalam air itu. Okay. So, dalam situasi ini, apa perlu kita buat? Betul tadi, assessment. Berhenti, turun, cek pakai mana boleh jalan. Kedua, apa perlu buat lagi? Sudah buat assessment, mau jalan sudah nih. Boleh jalan sudah, oke ngam. Tidak berapa dalam, sampai separuh tayar saja dengan sebab 7 inci tadi. Boleh jalan. So apa mau buat? Untuk make sure kau dari sini selamat sampai sini. Satu orang kita keluar atau Itu, tengok mana jalan dia. oke, ada spotter yang panggil pembantu. Lagi? Gear low. Low gear mana satu? OR. Lagi? Oke. Ini saya punya advice ya. Kalau ada winch terus awal-awal tarik tu winch di sebelah pasang anchor. Kau tidak akan tahu in between dalam ni kau start. Sudah kau start ni kau mau menyelam lagi, kau tarik tu winch.
So awal-awal naik winch dulu, cross di pasang itu di seberang. Okay? Jadi kalau air, kalau river crossing untuk pergi advance lah. Adakah side mau melimpah sungai? Layun. Dengan itu kan? Dalam kawan sana. Kalau hari hujan, suruh pakai excavator, tapi tidak digalakkan. River crossing sekiranya perlu. Ini bukan untuk dalam course ini tapi ini just sharing. River crossing satu-satunya tempat yang mana kamu boleh release seatbelt. Buka tikap, release seatbelt. Faham? Jangan pakai seatbelt masa river crossing. River crossing saja. Selain river crossing semua kena pakai seatbelt. River crossing saja, release seatbelt. Lepaskan seatbelt tu, buka tikap. Okay? Jangan pergi tutup tikap habis. Okay? Itu masa river crossing. Tapi ada banyak lagi lah. Itu cuma simple tips. Kalau setakat river crossing yang air dia sampai tayar dia tu, I think should be no issues lah. Jangan terlalu deras saja. Right? So risiko semasa memandu. Ingat, risiko itu apa? Kebarangkalian, kemungkinan, possibility. Kalau kita memandu, apa boleh berlaku? Kemalangan. Right? Kalau kau tidak mau kemalangan, jangan masuk kereta tu. Kalau tak memandu, kau masuk kereta, still boleh happen lah. Right? Dan bila kemalangan berlaku, kita boleh ada kematian, cacat kekal, kehilangan sumber pendapatan, kerosakan harta benda. So, menggunakan 4 prinsip ini kita akan cuba anda bantu semua anda di sini pada hari ini. Nomor 1, bantu untuk anda elak berlakunya kemalangan, mengurangkan risiko berlaku kemalangan. Okay. Prinsip pertama, pandang ke hadapan. Selama ini saya memandu, pandang mana? Pandang ke belakang. Pandang ke hadapan. Apa maksud sini pandang ke hadapan? Kita akan further explain later on. Nomor 2, imbas dan analisa. Mau buat analisis lagi, buat lagi. Mana lagi di komputer mau pakai buat analisis? Nomor 3, buat ruang. Okay? Boleh logically, boleh try buat ruang, boleh fikir. Kalau kereta tanpa rapat, kasih mundur sikit. Kalau ada kereta di kanan atau ada kereta di kiri, ada kereta memotong, kasih space dia untuk potong. Betul lah, simple lah. Nomor 4, boleh dilihat. Siapa mau lihat kita? Pengguna jalan raya yang lain ataupun pejalan kaki yang lain, atau yang sekarang di musim paling kuat pengguna basikal yang lain. Alright. So menggunakan 4 prinsip ini, sila ingat, sila hafal. Saya cuba fahamkan kepada anda supaya anda tidak lupa. Kalau kau ingat, kau boleh lupa. Tapi kalau kau faham, sampai kau punya cucu pun kau tidak lupa. Boleh? Okay. So prinsip pertama. Bagaimana prinsip-prinsip 4 tadi ini, pandang hadapan, imbas, analisa, ruang dan juga boleh dilihat ini akan bantu kita dalam memandu. Yaitu yang pertama, kita akan dapat bantu anda cipta ruang supaya apabila orang lain buat kesilapan, kita ada ruang untuk mengelak. Okay. Kedua, adanya masa untuk buat keputusan. Tuan-tuan, dengan ada 2 benda ni, 100% kemalangan boleh dielak. Kalau ada masa, kalau ada ruang untuk bertindak, boleh elak kemalangan. Tapi kalau salah satu ni tiada, high possibility accident will happen. Okay. So prinsip pertama, pandang ke hadapan. Apa maksudnya pandang ke hadapan? Di sini dia ada satu poin. Boleh pakai kan marker ni? Dia cakap 15 saat ke hadapan. Ada gaji dibayar 27 hari. Benar ya? Ini jalan-jalan. Aku ingat juga ada gaji sama hari. Alright. Prinsip pertama, pandang hadapan. Dia cakap pandang sejauh 15 saat ke hadapan. Apa
Apakah maksud 15 saat ke hadapan di sini? Adalah beri jarak. coba melukis mata, ini mata lah, ini bulu mata. Boleh tak? Kita sebagai manusia biasa, kita punya jarak penglihatan normal, kita akan tengok jarak ini daripada kita lahir sampai sekarang. Okay? Lebih kurang 6 saat punya jarak perkiraan. Okay? Normal. Padahal kau akan tengok yang benda 6 saat di depan kau. Why? Because itu adalah kelajuan anda semasa berjalan. Normal speed walking. Daripada kau lahir belum berjalan lah. Daripada umur 1 tahun sampailah sekarang, kalau kau jalan kaki dari sini dalam tempoh 1 jam, kau akan sampai 6 km dengan kelajuan berjalan kaki tadi. Okay? Jadi normal, masa kau memandu, kau akan tengok plate number kereta di belakang kau, yang di depan kau. Betul tak? Normal ni, kau akan tengok plate number tu kereta di depan kau. Why? Because during that speed yang 10 kali ganda lebih laju daripada kamu berjalan, dan ini lebih kurang 6 km. Bila kamu sudah memandu 60 km, 10 kali ganda, kamu punya mata still tengok 6 saat. Bukan kamu kasih naik pergi 60 saat sudah. No. Kamu punya mata still 6 saat. Sebab apa? Manusia, kita daripada lahir sehingga sekarang, itulah kau punya vision yang normal. Body gesture ataupun kau punya posture yang secara sebenarnya. Okay? Jadi supaya masa kau memandu, first thing yang kau akan tengok kereta depan kau is plate number. Perasan atau tidak? Mungkin sedar, mungkin tidak. Sekarang mungkin ya, betul. Okay? Kau akan tengok plate number. Next, kau akan tengok tayar dia. Atau bawa bumper lampu dia tu tayar dia. Okay? Jarang kau akan tengok apa kereta depan kereta kau tu buat. Ada orang yang sudah pernah pengalaman berlaku pelanggaran, dia akan start tengok apa kereta di depan kereta tu buat. Okay? Why? Sebab kereta depan tu kalau dia tekan brake kau boleh nampak. Apabila dia tekan brake, definitely orang yang di belakang dia tu akan brake. And you need to brake juga. Betul tak? So, in order for you to boleh melihat kereta-kereta yang lain lagi di depan, boleh sedar halangan awal di depan, kita kena angkat penglihatan kita ini sejauh 15 saat ke hadapan. Okay? Sejauh 15 saat ke hadapan. Macam mana mau tahu bos 15 saat sama 6 saat ni time driving? Okay? Pilih satu objek kekal. Jangan kau pilih kambing ataupun cewek Pino yang jalan kaki, berubah tu. Pilih satu objek kekal. Yang kah, signboard kah, apa kah yang kekal, tidak berubah dalam situ saja. Pilih satu objek kekal. Maksudnya bila kau lihat objek tu, kau start kira 1001, 1002 sampai kau sampai itu objek, bermaksud itulah kau punya pandangan dari itu. So angkat lagi jauh. Okay. Kedua, jarak mengekor dengan kendaraan di hadapan sekurang-kurangnya 4 saat. Kau paling muda baru dapat lesen setahun kan? Masa kau ambil lesen hari itu, masa ambil lesen, kelas pemandu cakap jarak mengekor kereta depan berapa saat? Aku mau tanya angka ini memang aku tidak ingat nih. Kau yang baru setahun mendengar. Inilah kelemahan lelaki. Semalam aku pakai baju apa? Benar-benar ingat kan? So dalam kelas memandu di Malaysia, normally dia akan ajar kita jarak mengekor. Ini perkara kedua ya. You with the bumper kereta di depan yang kau ikut tu 2 saat. Masa memandu. Masa bergerak. Macam mana mau kira? Bila tu objek, headlight ke apa kan, simpang lampu kan. Bila kereta tu lalu bumper dia tu kita kira sampai bumper kereta kita. 1001, 1002, 1003, 1004 sampai tanda tu lah. Okay? So apabila kita punya jarak mengekor tadi kita buat 2 saat,
space and Ruang. ruang dan Oh. Masa. ruang dan masa. Okay. Petronas minimum requirement. Ini Petronas tau 4 saat. Following speed, following distance. Dengan kendaraan di depan. Okay, dalam Petronas Technical Standards PTS, kalau kami yang sudah keluar Petronas ni cakap PTS tu kitab Petronas lah. Semua apa-apa prosedur Petronas dia buat daripada PTS, Petronas Technical Standard. Berarti kata lain PTS tu adalah Petronas Tiru Shell. Okay, next. Okay, dengan kita menggunakan prinsip pandang hadapan, pandang jauh ke hadapan 15 saat ke hadapan, kurang-kurang 400 meter ke hadapan, atau sejauh mata boleh memandang. Kalau di bukit selekop, sejauh mana kita boleh nampak tengok situ lah. Jarak ekor dengan kereta di depan, jangan kau pergi mau jadi si Brian pergi kis-kis lagi dalam rumah kan. Jaga jarak 4 saat dari kereta depan. Kita akan bagi masa anda untuk boleh menganalisa dan kenal pasti sekiranya ada bahaya di depan. Okay. Kita juga akan dapat kesedaran awal. Kereta depan tu ada lori breakdown, kau sedar awal. Apa kereta depan kau akan buat? Dia boleh break last minute ataupun masuk lorong kita last minute. Pemandu juga ada masa yang sesuai untuk buat keputusan. Dan terus kita akan explain kenapa 4 saat, kenapa bukan 2 saat. Jarak mengekor ya. Mengikut pengalaman saya dan juga Wills, ini light vehicle untuk 4x4. Kalau you go for another course, minimum 6 seconds untuk semi trailer dan rigid terjun, trailer biasa. 8 saat untuk B-double. B-double ni dia trailer, lori, ada trailer ni, dua-dua trailer. Senanjung ada untuk bawa minyak JN1 daripada Melaka ke KLIA. Okay, B-double. So itu 8 seconds following distance. Right? Dalam keadaan optimum. Optimum bermaksud jalan raya bagus, cuaca bagus, penglihatan jelas. Okay? Kalau berubah salah satu ini, kena tambahlah jarak mengekor tersebut. Okay, ada soalan lain? Okay. Ini yang saya coba explain pasal 15 saat ya. Kita dalam situasi A. A ini kita pemandu. B ini kereta di depan kita, tapi dia di sebelah kiri lah. Okay. Segitiga ni hazard. Mungkin ada lori trailer rosak, mungkin ada orang buat jalan, mungkin whatever. Tapi jalan ni ada halangan, ada bahaya. Okay. Normal kita akan tengok sekitar level ni. Kan? Kalau kita angkat pandangan kita lagi jauh 15 saat ke hadapan, maka kita akan nampak ada lori yang rosak di sebelah kiri jalan ni. Apa si B ni akan buat bila dia menghampiri lori yang rosak? Mustahil dia single gate. Apa si B tu buat? Dia akan break. Kalau dia break, syukur alhamdulillah. Selalunya orang Malaysia ni dia dah break, dia masuk pergi laluan kita. Bila dia masuk? Awal bila? Pada waktu di sini dah dekat last minute. So if you have 15 second ahead, kalau kita ada pada daluan saat ke depan, kita sudah boleh anticipate. Oh, rosak ini kan tadi kau masuk ni. So tak perlulah mau tekan dia lagi. Just release and ready for break. Untuk dia masuk laluan kita. Give way. Itu saja. Tapi kalau kita tidak ada 15 second ahead punya vision, maka situasi seperti ini boleh berlaku. Saya minta maaf kalau tidak dapat dengar sebab lupa bawa speaker. Tapi video definitely boleh tengok lah. Tengok, kita pemandu ni.
Untuk orang yang tadi yang pindah land tu, dia tak boleh buat apa-apa lah sebab dia dah mana nampak kan. Tapi kita yang pemandu yang video ni, yang kamera ni, apa patut kita buat? Soalannya. Kita play lagi sekarang ya. Kereta tu memang tak boleh buat apa lah. Kita ni yang sekarang ni tengah pandu kereta kita ni. Apa patut kita buat? Mungkin kalau kita sudah sedar awal tentang bahaya dan anticipate apa orang tu akan buat, kita itu memang akan ada berlaku kemalangan. Jadi kalau kita sudah awal slow down, mungkin kita sudah reduce kita punya speed, mungkin kita sudah hit kita punya brake, kita boleh elak kita langgar orang tu dan elak orang belakang langgar kita. Betul ya? Right? Okay. Next, dalam prinsip pandang hadapan, dia bercakap mengenai jarak mengekor. Tadi jarak pandangan ini jarak mengekor. Berapa jarak mengekor? Minimum 4 saat So kenapa 4 saat? Di sini ada jawapannya lah. Okay. Macam mana kita mau buat? Pilih satu objek pegun, objek yang tidak relevan. Okay. Pesanan iklan juga sekali lagi, jangan pilih kambing, lembu, kerbau, awek, lintas, jangan basikal, pilih yang pegun, yang memang diam-diam di sana. Contoh ini contoh, bukan jangan mau cari dulu ini tanda berhenti baru mau pilih. Contoh saja, mungkin kau boleh pilih traffic light, mungkin boleh pilih lampu. Pilih satu objek, pilih, dan bila kendaraan di depan kita ekor tu bumper belakang bukan bumper depan. Bumper belakang dia lalu, kita akan start kira. 1001, 1002, 1003, 1004. So kenapa 4 saat? Pada kelajuan standard ini orang kira 60 km sejam banget. Besar-besar aku tulis Pada 60 km sejam punya laju, okay, kita perlukan 4 saat untuk betul-betul berhenti dan tidak sentuh bahaya di depan. Sekiranya ada apa-apa berlaku, contoh ini kereta emergency brake, okay. Bila kau nampak dia emergency brake, saat pertama otak kita ni, dia brake. Saat kedua, sambil otak kau nampak, mata kau nampak, otak kau proses, kaki kau tekan brake. Okay? Dengan kelajuan 60 km sejam tu, kau perlukan 2 saat untuk betul-betul berhenti dan tidak langgar kereta di depan. Okay? Itu sebab kenapa Petronas require minimum 4 saat jarak mengekor. Kalau kita ambil 2 saat jarak mengekor, tak sempat That's why ada banyak pelaku kemalangan di jalan raya sekarang ni langgar belakang. Sama ada kau kena langgar ataupun orang langgar kau. Sama ada kan? Kau langgar kereta depan, orang belakang langgar kau. Sebab kurangnya jarak mengekor ni terlalu dekat. Masa tiada, ruang tiada. Okay? So tadi ada soalan tadi pasal kereta heavy vehicle kan, lori. So jawapannya sama lah. Kalau ada perubahan daripada keadaan jalan, cuaca, penglihatan ada berubah, minta tambah lagi sedikit. Contoh tadi cerah tiba-tiba hujan, tambahlah jarak ekor mungkin 5-6 saat lagi lah tambah kan. Tadi 4 saat jadi 5 saat, 6 saat. Contoh tadi jalan tu jalan rata, tiba-tiba naik turun bukit, selekong tajam. Contoh, tambahlah jarak ekor tu. Mana kau tahu orang dari opposite lane pergi potong last minute, Kenapa 4 saat ini juga? Normal setting sebelum kamu pergi modify lampu kereta kamu tu, yang standard, dia punya jarak tu adalah 4 saat di depan. Okay? Sebelum kita pergi modify lah. Right? So, that is why pada waktu malam pula kita punya penglihatan ni terhad. So, please bila penglihatan tu ada perubahan tadi, tambahkan jarak mengekor tu supaya kalau kita boleh sedar ada bahaya, dia sempat berhenti. Ya? Boleh lagi macam
Okey, boleh teruskan. Kita sambung dalam 11:15. Aku timing dia datang tu salah satu kita berapa lah. Ya, kalau dapatlah KP mana yang dia orang chip petang ke apa kan yang kacau lah yang memang mereka yang memang kerja pagi itu kita periksa itu. Iya, sebab bukan selalu dia minta minggu sekali seumur kontrak itu. Make sure pakai apa nama baju kepala bos naik kali itu sama Haji itu sudah bos berapa Haji? Tapi kalau kita sana sudah lah. Keren. Besok ada lori yang naik ladat tu kah? Bukan miskin. Kamu kan kalau aku besok aku kita mau direct hari ini. Ya lepas tu aku mau pergi Senakan, tapi aku tengok flight macam penuh. Ini tak risai dia kat sini jap. Jadi aku akan lepas dari rumah pergi tahu. Kau saya kat dia? Shoot di ladat tu. Bawah ni kan? Aku tengok lah. Yalah, claim ada juga. Siapa-siapa. Tak ada orang datang. Oh. Iya. Aku Orang kata tu tadi dah dia kata kan? PD Jadi Syam. apa kan? Aku dah say dah kan dua orang. Kita terus pergi Ya, lah. semua yang Kita salah. visit house. Terus visit house. Ni sign Cik Syam. Di Tawau tu jam 12.30. Iya, aku tak ada. Aku di Tawau, aku jaga di Tawau. Proses semua jaga Senakan. Nah, sebab dia terus mau pergi Tawau kan. Jadi dia hari yang sama, pagi dia di Senakan, terus jam 10 dia naik flight terus di Tawau. Terus dia sambung di Tawau. Nah, jadi tak sempat lah kalau mau pergi dua-dua. Semua pecah kan ni. Mana kau atur? Kena atur corona terus pergi visit house. Jadi aku naik di lori ke apa kan dari Senakan, dari Tawau, bukan di darat tu saja. Apa kerja mau pagi? Gila kau. Puasa tu besok. Petang lah. Yang mau buka puasa bila apa? Buka puasa. Kalau jangan hari Ahad, ada nggak hari yang kita beri puasa supaya hari Ahad itu datang? Siapa yang mau hari Ahad? Oke lah. Aku scan dulu selalu. Aku selalu scan pada scan dulu. Terus aku dah. Terus aku
Hujan, buat macam hujan. Siapa tu? Kat sini kan kita macam hujan. Ini hujan balik rumah. Kat luar lagi kita nak lupa kan. Itu ya panas saja. Oh ya. Besok kita lagi. Kamu jangan macam biasa. Guna gas tak yang baik. Kalau kasih apa kasih kami je. Kalau sebutkan itu ada dia training laut. Kalau kita nak tengah mungkin 500. Nantilah tengok macam mana untuk cari tapi aku kan jualan dia nak masuk.